Besok kembali seperti kebiasaan kita akan bersama dengan sahabat penyampai kita di Konti Radio. Jihad Andi dari Johor FM pasti telah bersedia. Silakan dengan perkembangannya. Terima kasih Ismail dan Zaliha. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani bersama-sama saya DJ Jiha dan saya DJ D bersiaran langsung di Konti Johor FM pagi ini menerusi Selamat Pagi Malaysia di TV1, saluran berita RTM 123, MyTV saluran 101 dan RTM Klik. Ya, khabar dari Johor, jenazah Allahyarham Komander Muhammad Amin Muhammad, pegawai memerintah Skuadron 502 Tentera Laut Diraja Malaysia yang terbabit dalam nahas helikopter terhempas di pengkalan TLDM Lumut, Perak, selamat disemadikan di tanah perkuburan Islam Kampung Felka Bukit Kepong pada pukul 12.30 tengah malam tadi. Jenazah Allahyarham yang tiba pada pukul 10.45 malam di Masjid Al-Mukarrabin Kampung Felka Bukit Kepong turut disemayangkan kali kedua di masjid berkenaan dan majlis pengebumian turut dihadiri lebih 500 warga tentera laut diraja Malaysia dan warga serta. Selepas selesai dikebumikan, bendera TLDM diserahkan kepada Balu Allahyarham Marliyati Basri oleh Asisten Ketua Staf Sumber Manusia Laksamana Muda Baharudin Wan Matnor dan pengubungan disaksikan ibu bapa Allahyarham Muhammad Borak 71 tahun dan Nabkiah Ahmad 71 tahun bersama ahli keluarga dan rakan-rakan Allahyarham. Okey, kabar gembira untuk orang Johor dan mereka yang ingin ke Johor, Perkhidmatan Tren Elektrik ETS yang disediakan Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB bakal beroperasi hingga ke stesen Segamat Johor bermula 1 Julai ini. Jadi selepas ini, pengguna ETS dari Utara dan Kuala Lumpur bolehlah cuti-cuti ke Johor, terutama daerah Segamat menerusi perkhidmatan kereta api antara bandar ini. Ya, untuk daerah Segamat eh. Segamat. Hanya untuk orang muda Johor, tinggal 4 hari saja lagi bermulanya program kembara Jumpa Orang Muda, Jom di Selatan Tanah Air. Dan orang ramai dijemput untuk memeriahkan lagi program kembara Jom Perangkat Negeri Johor yang akan diadakan pada hari Sabtu ni di 27 April di Dewan Sultan Iskandar Universiti Teknologi Malaysia UTM Johor Baru. Wow. Okey, jadi ni program kembara Jom anjuran Kementerian Belia dan Sukan KBS ini adalah sebagai platform untuk mendengar suara golongan anak muda bagi membolehkan mereka menyalurkan pendapat dan cadangan demi kemajuan pembangunan negara. Jadi pelbagai aktiviti menarik di bawah program Gaya Hidup Rakan Muda seperti PUBG Challenge, simulasi pengendalian drone dan banyak lagi untuk menanti kedatangan anda. Jadi ayuhlah orang muda Johor. Okay, dan untuk makluman semua juga, tengah hari ini 12.30 timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli, Muhammad YB Adam Adli akan ke udara di Johor FM untuk berkongsi berkenaan dengan kembara Jom anjuran Kementerian Belia dan Sukan ini. Okey, baiklah Adi, jangan lupa untuk terus dengarkan kami di Johor FM Permata Selatan dan ikuti semua platform media sosial Johor FM. Jadi baiklah, itu saja daripada kami di Johor FM dalam seleksi Konti Johor FM di Selamat Pagi Malaysia di TV1, saluran berita RTM 123, MyTV saluran 101 dan RTM Klik. Ya, itulah dia. Baik, terus setia bersama dengan RTM teman setia anda. Kembali kepada Zaliha di Angka Sepuri.